Nita G. Cole, anak perempuan Talosi. Ewa Ha. Ah. Seterusnya dipersilakan Nur Atika Binti Yusuf. Tepuk sikit. Ha. Ewa Ha. Seterusnya dipersilakan Nurul Farhana Binti Muhammad Faizah. Final kejar bagansa. Seterusnya dipersilakan Juvi Jian Lumiba. Ewa Ha. Seterusnya dipersilakan Jalina Binti Ramli. Seterusnya dipersilakan Nohar Syafika Binti Ibrahim. Seterusnya dipersilakan Nur Maisatul Iqmal Binti Nur Hisham. Ewa Ha Ha. Seterusnya dipersilakan Nur Fatiha Binti Muhammad Jalani. Matlawi. Ah, boleh masih ke teacher. Seterusnya dipersilakan Muhammad Syekh Adam Daniel bin Ibrahim Mukani, pelajar praktikal. Ewa Ha. Seterusnya dipersilakan Nur Suhaini binti Rosali, juga pelajar praktikal. Seterusnya dipersilakan Nurul Afza Musfira binti Asri, juga pelajar praktikal.